Halo. Main dong. Main dong. Eh, Pia. Pia ada kurus ni, apa-apa? Ha? Sakon, sakon minta payment macam tu. Ingat sakon mana? Hai. Kamu. Apa? Cat. Ha, brother. Eh, kuat tadi rebah juga. Ni, Kanda ni Linda. Kamu. Hai, cu. Salam dulu. Cakap apa? Metalan. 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 Nampak tu. Nampak tu. Nampak tu. Metalan. Dia tiga. Dia tiga. Tiga lain. Saya tekan ke? Saya tekan ke? Halo, ni Metalan the King. Metalan the King hidup. Pia ingat tak? Tadi Debso tu. Kau sama pergi? Kau pergi?